بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين أما بعد أحييكم بتحية الاسلام تحية مباركة على وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana limpah kerana dengan limpah dan kurnianya kita dapat lagi bersama-sama diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita teruskan beribadah untuk kita teruskan mengabdikan dan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala alhamdulillah satu nikmat yang besar yang Allah telah kurniakan kepada kita semua. Jadi kita sebagai hamba-Nya wajiblah kita menunjukkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan kita senantiasa mengerjakan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kita meninggalkan apa yang dilarang dan ditegah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga kita menjadi hamba-hambanya yang senantiasa mentaati segala perintahnya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Anda ke anda masih lagi bersama saya. Tapi sebelum tu saya berdoa agar para penonton sekeluarga senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dikurniakan kesihatan. dan dijauhkan daripada segala bentuk keburukan Insyaallah, Alhamdulillah kita masih lagi di dalam bulan Ramadhan. Okay, tinggal uh, dua hari lagi sebelum Ramadhan meninggalkan kita. Okay, untuk kita bertemu pada bulan Syawal nanti, Insyaallah. Semoga segala amal ibadah kita yang telah kita lakukan di rumah kita bersama ahli keluarga kita. Okay, senantiasa diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan diterima segala amal ibadah kita sepanjang bulan Ramadan ini insya-Allah. Eh okay, dan juga semoga bulan Ramadan ini menjadi satu titik permulaan ataupun satu titik langkah kita memperbaiki dan meningkatkan ibadah kita seperti mana kita beribadah pada bulan Ramadan begitu jugalah kita akan beribadah pada bulan-bulan yang lain insya-Allah. Jadi kita teruskan pelajaran kita pada hari ini. Kita akan menyentuh okay, tentang rukun Islam yang kelima yang terakhir, iaitu menunaikan ibadah haji bagi mereka yang mampu. Jadi, okay, jadi sebelum kita mulakan, seperti mana yang kita tahu, orang-orang okay, uh, yang ingin menunaikan haji pada tahun ini, okay, atau uh, pada tahun ini ataupun menunaikan umrah okay. tidak boleh menunaikan umrah pada tahun ini disebabkan wabak yang sedang melanda kita. Jadi kita mendoakan agar okay, agar mereka dapat menunaikan ibadah umrah dan ibadah haji mereka pada tahun hadapan insya-Allah. Okay, semoga mereka mendapat uh, haji yang mabrur. Okay. Kerana haji yang mabrur ini balasannya adalah syurga. Okay? Mereka yang melakukan ibadah haji ini dengan tekun, dengan penuh keimanan, okay? dengan syarat-syarat yang telah ditentukan, maka ganjarannya ialah syurga. Dan segala dosa-dosanya diampun oleh Allah Subhanahu SWT. Okay? Seperti mana yang diriwayat dalam dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim, haji mabrur tidak terbalas melainkan syurga. Jadi melainkan apa yang kita lakukan ibadah haji ni ganjarannya tidak lain hanya kita mendapat akan mendapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. jadi kita mendoakan agar mereka yang bakal naik okey mengerjakan ibadah haji mendapat haji yang mabrur insya-Allah. Jadi apakah syarat-syarat haji ini? Syarat-syarat menunaikan haji. Yang pertama seperti yang kita tahu orang itu harus Okay, wajib adalah orang itu orang yang Muslim yang beragama Islam orang Muslim yang kedua berakal eh okay, boleh fikir yang ketiga dewasa yang ini sudah balir okay sudah matang okay yang keempat berkemampuan ah ha, di sini pentingnya untuk kita take note okay berkemampuan daripada segi keuangan daripada segi fizikal mental mentality kita jasmani kita, rohani kita, perjalanan yang selamat. Dan juga, jikalau wanita yang ingin mengerjakan ibadah haji, mesti mempunyai mahramnya. Okay. Jadi, di sini nombor syarat-syarat yang syarat yang keempat berkemampuan okay, penting. Bagi mereka yang ada duit, bagi mereka yang ada rezeki lebih, jadi mereka boleh mengerjakan ibadah haji. Ha jadi kita jangan sia-siakan peluang ini. Okey, peluang untuk kita peluang kita dijemput untuk kita datang okey dekat rumah Allah. Ha kita dapat bertemu, okey kita dapat tengok suasana di depan Kaabah kerana suasananya agak berbeza. Okey. Kerana pengalaman apa yang saya dengar Okay, saya, saya sendiri belum pernah uh, ke sana. Insya Allah doakan saya kalau ada peluang, Insya Allah saya akan ke sana. Tapi pengalamannya selalu teman-teman saya yang ke sana mesti mereka merasakan okay perasaan yang agak berbeza. Perasaan uh, apabila sudah uh, nampak Kaabah itu mereka akan rasa sedih. Okay, mereka akan rasa uh, kerdil. Okay. mereka akan rasa kesal di atas segala perbuatan mereka yang mereka telah lakukan um, segala dosa yang mereka telah lakukan apabila mereka uh, menyaksikan Kaabah di depan mata mereka uh, jadi sejurus itulah mereka akan rasa keinsafan di dalam hati mereka jadi itu adalah salah satu kelebihan kita berada di depan Kaabah okey jadi, ini adalah syarat-syarat okay, bagi mereka yang ingin menunaikan ibadah haji. Okay, haji ini kita lakukan sekali dalam hidup kita. Yang wajibnya sekali dalam hidup kita. Okay, Abu Hurairah pernah berkata, Rasulullah SAW pernah berpidato di hadapan kami. Beliau berkata, Wahai manusia, sesungguhnya Allah telah mewajibkan ibadah haji atas kamu sekalian maka berhajilah seorang seorang lelaki bertanya apakah setiap tahun wahai rasulullah beliau diam tidak menjawab sehingga lelaki itu mengulangi pertanyaannya tiga kali okay, rasulullah saw kemudian menjawab jika aku katakan ya nescaya akan wajib setiap tahun dan kamu sekalian tidak akan mampu melaksanakannya beliau melanjutkan Biarkanlah apa yang telah aku katakan kepada kamu sekalian. Sesungguhnya umat-umat sebelum kamu telah binasa kerana mereka banyak bertanya dan berselisih dengan nabi-nabinya. Maka apabila aku memerintahkan sesuatu kepada kamu sekalian, laksanakanlah sesuai dengan kemampuanmu. Dan jika aku melarang sesuatu kepada kamu sekalian, janganlah kamu kerjakan. Hadis riwayat Imam Muslim. Jadi di sini kita nampak, okay, yang wajibnya kita lakukan adalah satu kali sahaja apabila kita menunaikan ibadah haji. Uh, tapi tidak ada masalah bagi mereka yang mampu untuk menunaikan haji. Buat kali kedua, kali ketiga dan seterusnya. Tidak ada masalah. Okay? Tak, tetapi di sini yang kewajipannya hanya sekali di dalam hidup mereka. Bagi mereka yang mampu sahaja. Seperti Nabi telah menyatakan tadi, seandainya kalau dia, dia mengatakan ya, maka akan wajiblah setiap tahun Eh, kena pergi, kena menunaikan ibadah haji. Ha, sama ada ia mampu atau tak mampu, mesti kena naik haji. Ha, jadi, kita kalau tak dapat laksanakan, maka kita dosa. Jadi, oleh itu, okay, hikmah di sebalik Nabi senyap ataupun Nabi diam adalah kita wajib untuk melakukannya hanya satu kali sahaja dalam hidup kita. Okay? Nah, jadi apakah, mungkin ada orang yang tanya, apakah perbezaan di antara haji dan juga umroh? Okey. Dari istilah syarak haji bermaksud berkunjung ke rumah Allah dan mengerjakan rukun haji seperti ihram, wukuf di Arafah dan sa'i pada masa tertentu. Okey, yakni Zulhijjah. Okey, jadi dekat sini kita boleh bezakan. Manakala umrah pula, ia bermaksud menziarah. Dan dari segi syarak, ia bermaksud menziarah rumah Allah pada bila-bila masa tanpa perlu berwukuf di Arafah iaitu hanya tawaf di sekeliling Kaabah sa'i antara Safa dan Marwah dalam keadaan ihram okey jadi itu adalah satu perbezaan di antara haji dan umrah okey selalunya kalau orang berdiri wukuf di Arafah ketika mereka melakukan ibadah haji mereka akan selalu beristighfar berdoa banyak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala banyak membaca al-Quran semoga ibadah haji ni diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. jadi itu adalah salah satu kebezaan perbezaannya. Okey. Jadi insya-Allah di sini sahaja kita akan berhenti pelajaran kita di sini. Kita akan bertemu sekali lagi pada sesi yang akan datang. Yang baiknya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang buruknya datang daripada diri saya sendiri. Wabillah taufik wal hidayah wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.